Take off. Hello guys, hari ni aku nak review sikit tentang koleksi pertama aku, iaitu model kereta Toyota Trueno AE86 berskala 124 daripada brand JADA. Kereta ini merupakan salah satu kereta ikonik di Jepun dan menjadi fenomena di seluruh negara kerana kereta ini dipopularkan di dalam cerita Initial D pada tahun 1998. Yelah, untuk membeli sebuah kereta sebenar AE86 bukan sesuatu yang murah. So inilah yang mampu aku beli. Tanpa melengahkan masa lagi, mari kita lihat apa isi di dalamnya. Okey, bahagian enjin dia nampak kemas, cuma tak berapa nak detail. Bonet belakang boleh buka, babe. Untuk maklumat korang, model kereta ini turut disertakan figura Takumi Fujiwara yang berskala 124. Wow. Okey guys, itu saja daripada saya. Jangan lupa like dan subscribe. Kita jumpa di episod akan datang. Settle the score, rubber fire screams into the night, crash and